Minum jamu, sihatkan raga. Makan buah, sihatkan mata. Kumpulkan ilmu di dalam dada. Amalkan ia di kehidupan nyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Nama diberi Muhammad Hafiz, merupakan seorang pelajar dan pengawas tingkatan 5 Sekolah Menengah St. Michael Sandakan Sabah. Dalam video kali ini, saya akan mengulas ke semua 5 buah buku, di mana saya akan mengulas secara terperinci tentang buku yang saya gemari dan mengulas secara ringkas tentang 4 buah buku yang lain. Mari mulakan. Pernahkah Anda merenung dan merasakan nikmat Allah ketika dalam musibah, cubaan dan ujian menimpa Anda? Atau terjadi musibah kepada orang lain di sekeliling Anda? Jika Anda berkata belum, mungkin Anda belum memahami hakikat semua itu dengan sebenarnya. Buku yang berjudul Ujian dan Rintangan Mendaki Kejayaan menjadi salah sebuah buku kegemaran saya. Mengapa? Kerana buku ini dapat mengajak lebih dekat lagi akan musibah, cubaan, dan ujian yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saiz buku ini amatlah kecil, tetapi ia mengandungi 4 bab dalam buku tersebut, dan keempat-empat bab ini sudah dijelaskan secara terperinci dan mudah difahami oleh pembaca. Terdapat satu petikan yang menarik dalam buku ini, yaitu pada muka surat 324, petikan surah Al-A'raf ayat 168. Petikan surah ini dapat ditafsirkan bahawasanya Allah uji mereka dengan berbagai ujian dunia. Ada yang kaya raya dan ada juga yang jatuh sakit dan miskin. Ini seperti mana Allah uji mereka dengan makhluk Dia yang lain. Buku ini dapat menjadikan sebagai pedoman ilmu daripada Al-Quran dan hadis, serta mencontohi teladan para nabi dahulu dan Nabi Muhammad SAW. Setiap musibah pasti ada hikmah di sebaliknya. Itulah nilai murni yang terdapat dalam buku Berentasi Ujian dan Rintangan Pendaki Kejayaan. Buku yang kedua yang saya akan ulaskan kepada Anda semua, yaitu Idola dan Mentor, Remaja Harus Bijak Membuat Pilihan. Buku ini dikarang oleh Syed Mahasir Syed Ibrahim, hasil terbitan PCT Sendirian Berhad. Buku ini juga dapat memberi manfaat kepada Anda, khususnya kepada para remaja yang di luar sana. Hidup memerlukan pengorbanan, pengorbanan memerlukan perjuangan, perjuangan memerlukan ketabahan, ketabahan memerlukan keyakinan, keyakinan menentukan kejayaan, dan kejayaan pula akan menentukan kebahagiaan. Kesimpulannya, kemahiran membuat keputusan yang baik boleh menetapkan para remaja untuk berjaya kemudian dalam hidup. Di samping itu, kemahiran membuat keputusan yang baik dapat membantu remaja menguruskan tahap tekanan dengan lebih baik. Aku Ingin Cemerlang, judul buku ketiga yang saya akan ulaskan kepada Anda semua. Ini merupakan sebuah novel hasil karya Irfan Zainal Fikri dan diterbit oleh Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 2014. Ini mengisahkan tentang seorang pelajar yang bernama Muhammad Irfan, yaitu beliau sendiri. Beliau merupakan seorang penolong pengawas yang baik hati, bertanggung jawab, sabar, dan seorang yang periang. Namun, sikap beliau sendiri tidak disukai oleh Saiful, yaitu merupakan seorang ketua pengawas. Berbagai cerita suka dan duka yang dihadapi oleh Muhammad Irfan. Novel ini juga dapat mentakrifkan bagaimana kegigihan seorang pelajar dalam mengharungi cabaran yang dihadapi olehnya. Buku yang seterusnya ialah Bukan Hanya Sampah. Novel ini bertemakan alam sekitar dan hasil karya Ika Hakim. Diterbitkan oleh Nikas Publication. Novelet ini dapat mengisahkan mengenai masalah pencemaran sampah yang berlaku setiap hari, sama ada di darat maupun di air. Masalah ini juga bukanlah masalah yang baru, tetapi sudah lama berlaku, mungkin di sekitar bandar atau luar bandar. Novelet ini juga menegaskan betapa pentingnya menjaga alam sekitar di bumi ini. Alam sekitar adalah anugerah Tuhan yang amat bernilai kepada kesejahteraan kehidupan. Kita juga tidak mahu alam sekitar tercemar dan dikotori oleh sampah.
alam sekitar yang bersih akan dapat meningkatkan ekonomi negara. Buku yang terakhir yang saya akan ulaskan kepada Anda semua yaitu Siri Asas Bina Multimedia. Siri Asas Bina Multimedia ini dikarang oleh Aman Haris dan diterbitkan oleh Guthrie Publications. Persoalannya, apakah itu multimedia? Dari segi istilah, multimedia merupakan suatu konsep dan teknologi baru bidang teknologi informasi, di mana informasi dalam bentuk teks, gambar, suara, animasi, dan video disatukan dalam komputer untuk disimpan, diproses, dan disajikan baik secara linear maupun interaktif. Dalam buku ini, ia dapat menerangkan dengan jelas mengenai teknologi yang ada sebelum ini seperti alat komunikasi, alat untuk fotografi, dan sebagainya. Buku ini dapat memberi manfaat kepada saya dan juga kepada Anda semua betapa pentingnya kegunaan multimedia dari segi perniagaan, pentadbiran, pendidikan, penyiaran, dan juga hiburan. Dengan adanya multimedia interaktif, seseorang pelajar juga boleh berinteraksi secara fisikal dan mental dengan media. Seterusnya, pencapaian akademik turut meningkat. Dalam video kali ini, saya dapat simpulkan bahwa membaca adalah cara yang paling aula dan berkesan dalam meluaskan ilmu pengetahuan. Semoga rakyat kita dapat menjadikan amalan membaca sebagai budaya yang menjadi kebiasaan kepada generasi-generasi akan datang. Ilmu itu kuasa, kata Francis Bacon, merupakan seorang ahli politik. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.